Okey. Bahan-bahannya ialah tomato, apple, anggur, avocado, apa mangga, limau mandarin, okey. Bahan-bahan lain, asam jawa, gula melaka, pis atau udang, sambal belacan, kicap pekat, cuka, kacang tanah yang dah ditumbuk, bijan yang dah digoreng, okey. Garam dengan gula tu biasalah, okey. Okey, mula-mula kita masukkan okey, sediakan bekas, kita tapis gula. Tu kita masukkan ni otak udang, okay. Tu kita masukkan sambal belacan. Masukkan kicap, cuka, kita masukkan ni sikit je. Kita masuk gula sikit dulu. Okey, lepas tu kita masukkan gula. Lepas tu kita masukkan garam sikit. Garam tak banyak sikit je. Okay. Lepas tu kita masukkan kacang, sebenarnya kacang tadi. Okey, lepas tu kita masukkan bijan, okey. Sedap.